What is that thing? Assalamualaikum. Hi, Shaf Farizal. Shaf reacts to official trailer movie Crone yang bakal keluar pada 22 Ogos 2019. Saya telah merakam reaction kepada trailer ini pada satu malam yang beberapa hari yang lepas, sudah lama. So harap anda enjoy menonton trailer reaction itu dan jumpa anda sebentar lagi untuk mendengar pandangan daripada saya. 3, 2, 1. Go. Bro, ini dia berseru atas nama Patra Nini Jin Crone 8. Patra Nini Jin Dong Kerapan. Okey. Molek hapuskan. Tadi tu pekaji museum ke? Oh, Global Pages. Music ni macam pernah saya guna untuk assignment sebenarnya. What? Okay, mungkin kena. Sebab tu lah aku tak nak kamu berdua ikut. Okay, muzik tadi macam tak berapa kena lah. Kan, tak, saya nak tanya, makhluk ni ada lagi ke? Oh, makhluk. So, makhluk tu Crone. Asap tu, okay ni okay, tapi CGT, want apa? Okay, nice guy yang tu, itu nice. Oh, OP Sami. So dia dari sebuah kaum Arab asli. What is that thing? Itu dia tadi trailer reaction kepada official trailer movie Crone. So first of all, I want to say that the movie ni probably movie pertama arahan OP Sami. For me, Ofi Zami is one of the actors that I've known since my childhood. Mostly known for his work in Spanah Jaya. And also, I believe dia pernah juga berlakon. Oh, dia ada berlakon juga untuk Mr. Cinderella yang berlakon dan Yusri dan beliau sebagai dia punya sidekick. So, beliau Ofi Sami sebagai sidekick kepada Yusri. So first of all, saya cuma nak katakan ada satu part di mana saya agak buat muka. Trailer itu menggunakan satu music yang pernah saya gunakan untuk satu assignment. So it's kind of like, you know, kind of weird. Trailer music yang pernah dah gunakan untuk sebuah assignment tiba-tiba digunakan untuk sebuah movie rasmi. So it's kind of, you know, wow, dunia ni tak besar mana pun. So actually it's kind of understandable because the music is free. So I believe every production don't want to waste money on buying new music. So rather than buying new one, just find something that's free, right? So apa yang saya katakan tentang trailer lah, saya ingat saya agak confused sebab saya tak faham apa. Saya tak berapa nak dapat dia punya genre ataupun tone yang dia nak sampaikan untuk movie ni nanti. I believe that this movie mahu sampaikan sebuah filem mystery supernatural creature movie di mana mendengarkan Crone itu sebagai makhluk yang menghantui protagonis kita kali ni. So pelakon-pelakon ni semuanya pelakon-pelakon baru, kecuali yang saya kenal itu Zahir Azim dan juga Eli Suryati. I believe at that part the CGI was like okay for our standard. Yeah, bukan nak kata takkan takut tu je lagi pun. So the movie is about seorang pekerja museum yang dah tak lama hidup. So dia mahu mencari jawapan kepada kehilangan isterinya yang I believe terlibat dalam sebuah ekspedisi di sebuah tempat di Perak. I think first impression bila dengar sinopsis tu, Kau bila nak mati baru teringat dah jadi jawapan pada isteri kau. Palau tak. So
it's kind of interesting. Also, it's kind of interesting because ada akan ada akan ada part yang mana akan menengahkan plot, menengahkan kaum asli. Mana ada elemen-elemen adventure lah begitu kan. But for me, so basically trailer ni tidak dapat menarik minat saya. Tidak dapat menarik minat saya untuk menonton. It's kind of like 50-50. Nak tonton ke tak? Nak tonton ke tak? Nak tonton ke tak? Tahu-tahu, tayangan ni sudah habis di program. So it's kind of like, there's also a part dan ada satu footage yang mana ada CG31. So I guess that that footage supposed to be CG but not finished yet. So it's so there's a mistake that I think that's a mistake, but I think they were too rushed. And then saya nak sentuh lagi tentang music yang digunakan. Ada apa, ada satu part yang mana saya yang saya katakan saya react, yang react tadi tu. I think that that music kind of like, you know, tak berapa kena dengan tone movie tu. I don't know the full story how apa kata sebenarnya movie tu, tapi dia nak, tapi dia tak berapa sesuai, bagi saya tak berapa sesuai ataupun tak berapa, orang kata tak apa nak sampaikan tone movie yang nak digunakan. So I think that this, after this, selepas ni mereka perlu keluarkan trailer yang lebih baik lagi daripada ni, sebab CGI ni CGI ni setelah sentuh, sebab I just really wish that dia tak habis siap lagi. Dan kesimpulan ialah trailer ni tidak berapa menarik dan juga nampak seperti rush untuk dirilis. So it's kind of like me give a bad impression to me. Apa pula pendapat anda? Jika anda punya apa-apa pendapat terhadap video ini ataupun ataupun kepada trailer ini, komen di bawah dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Dan itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum. Shout out.